Nak tahu rahsia macam mana nak jadi vlogger? Tengok video ni sampai habis. Yo, what's up guys? It's me, Danny Fizz, and I hope you guys are having an awesome and great day. Alright, kepada siapa yang belum subscribe to my channel, my name is Danny. Basically, apa I buat, vlogs dan lifestyle video. And kepada siapa yang dah subscribe to my channel, thank you so much for subscribing me. Since I dah pengalaman buat vlogs lebih kurang 3 tahun, so now I nak jump straight to the video, ajar korang macam mana nak vlog. Okay, straight away. First kali kalau you guys nak vlog, first kali you guys kena tahu apa benda content you guys nak buat, ataupun kita panggil dia sebagai storyline. Alright, a quick shout out to Hazim Hamdan, Cupcake Aisyah, Iman Kamil, and my bro yang baru start, Fikri Zamri. Also, my siblings, Far Fitz, Firzana, Trisha Fitz, diorang semua ada buat content, diorang pun ada vlogs. So diorang ni basically, diorang ada buat vlogs. Kalau you guys tengok, diorang ada content, diorang ada cerita. Kalau you guys nak buat better vlogs, you guys kena plan. Iaitu satu hari sebelum tu, you guys kena prepare. Okay, esok aku nak buat vlog. So for me, video yang paling meletup I buat, salah satunya video raya dan video first day of your ATM I. And then baru I buat video first day, hari pertama internship. Maksudnya, I dah rancang I akan buat video tu. Tapi how it goes, kita tak boleh rancang. Macam mana video tu berlangsung, kita tahu. Sebab dia vlog, dia bukan short film, dia vlog. So dia spontan. Tapi you guys kena rancang lah. Bila you guys rancang, nanti dia akan bagi you guys nampak, okay, aku nak record esok, apa aku perlukan. Aku perlukan kamera aku, aku perlukan handphone aku, perlu gerak daripada lokasi A ke lokasi B. Nanti you guys rancang, you tahu, okay, aku nak buat vlog ni satu hari punya vlog atau satu minggu punya vlog. Aku letakkan dia dalam satu video. Tu dah lain. Macam I sebelum ni, I buat video satu vlog satu hari. Tapi sekarang I buat, kadang-kadang I campur 3 hari letak dalam satu video. Sebab kadang satu hari, kita tunjuk satu hari kita, kalau kita tak buat apa-apa, dia jadi bosan. Alright, so ingat, kena ada storyline atau kena ada content. Alright, next up, benda yang menarik adalah kamera. Alright, we're talking about camera. Okay, semua orang ingat kalau nak jadi YouTuber ni, nak buat vlog, kena ada kamera mahal-mahal. Tapi actually, it's not. Kalau you guys tengok my channel, awal-awal I start dengan gunakan GoPro saja. Hey guys, we are stopping at one of the battlefield in here, Alustar. And we are now right in front of Gua Gunung Kriang. Itulah dia. I start macam tu, guna GoPro saja. Dan kemudian I build up. Alright, so ni I tunjuk you guys camera test. I nak tunjukkan you guys, boleh ke kita vlog menggunakan kamera handphone, kamera professional dan kamera compact. So ada 3 jenis ni. Okay, you guys tengok sekarang. Okay guys, so ni ada kat luar, side by side comparison iPhone 8 kamera. Okay guys, so ni ada kat luar, side by side comparison iPhone 8 kamera dengan my DJI Osmo Pocket. Okay, ni side by side comparison. Tadi macam I tunjuk, that's why tangan I terkeluar Alright, tu. Okay, now you guys tengah dengar audio daripada my Sony camera. Alright, now you guys tengah dengar audio daripada iPhone. Okay, now you guys tengah dengar audio daripada DJI Osmo Pocket kamera yang kecil ni. Okay guys, Abi want to go to sekolah agama already. Okay, salam cepat. Okay, no, you know what to do nak? Go to the Ustazah there, see? Okay. Okay, bye. Bye, Abi. Okay guys, nak pergi minta rambut ni dekat kedai pakcik ni satu orang. Apa bulu tu? Kamera. Ni. Ini mikrofon. Oh. Video saja. Alright, kita dah gunting, kemas. Woo. Okay, nak masuk kerja guys.
Hey guys, so I dekat meeting room. And the best thing kerja dekat sini is dia orang bagi I makan anywhere in the office. Ni kemas lah jam sepak. So ni nak makan jap. Thank you to the boss. Sebab belanja kita orang makan. Okay guys, kita biar update. Nak balik kerja. Jalan je, bentuk je guys. Bentuk gila. Malam tadi, apa last 2 days, I back to back ada shooting. And then, malam tadi dapat tidur few hours. Kita dah kena pergi kerja dah ni. So, hantu lah. Tak cukup tidur kan. Alright, ni pula is from my DJI Osmo Pocket. It's very small and compact, tapi it gets the job done. Quality dia pun ada 4K. Alright, ni walking vlogging test eh. Okay, macam ni you guys akan vlog kalau you guys menggunakan DJI Osmo Pocket. Ni mesti boleh. And remember, kamera tak menentukan semua benda. Kamera upgrade dia punya quality, tapi dia tak boleh upgrade dia punya content. Okay, next up, kita tadi ada tunjuk you guys about kamera. Kita cakap pula pasal laptop. Alright, belakang ni adalah I punya MacBook. Alright, laptop sangat penting. Kalau bukan laptop, PC lah, tak kisah. Sebab you guys dah rakam cantik-cantik apa, takkan nak record guna handphone. Macam mana nak masukkan SD card? Betul. So you guys kena ada PC ataupun laptop. Alright, my personal preference, I prefer guna Apple ecosystem, iaitu MacBook. Alright, macam I guna iPhone, guna AirPods, guna MacBook. Dulu I Android user, I Windows juga. And bila I dah cuba masuk Apple, I tak nak keluar. Dia memang betul lah apa orang cakap tu. Okay, sebab apa tau, Apple ni dia memang power dari segi editing. Nak buat editing, okay, apps I guna adalah Final Cut Pro. Dia dedicated dekat MacBook. Kalau you pergi Windows, tak ada pun Final Cut Pro. Okay, so I punya suggestion, kalau nak budget, ambil MacBook 2012 ke atas. Alright, kalau dari segi Windows, banyak lah kan, boleh build PC ke apa, you guys boleh search kat YouTube lain. Tapi kalau untuk Mac, you guys boleh PM I tanya and pendapat. I dah bagi ambil MacBook 2012 ke atas. From there, okay, ni I akan sebut sebut secara kasar editing apps yang you guys boleh guna bila dah buat vlogs. Alright, untuk MacBook nombor satu lah, bukan MacBook apa, nombor satu orang pun dah try, software paling laju render videos ni, Final Cut Pro. Power dia standing dengan Adobe Premiere Pro. Tu nombor dua. I pun ada Premiere Pro, I dah cuba, tapi I still prefer Final Cut Pro. So Final Cut Pro, kalau you guys guna Windows, boleh guna Premiere Pro. Kalau tak pandai, complicated, boleh guna Filmora. Okay, boleh tengok, try guna Filmora. Tak ada budget nak beli Final Cut Pro, boleh guna satu lagi iaitu iMovie. Okay, dulu I guna iMovie juga. Okay, next. Sekarang kita cakap about your talent. Yeah, that is your confidence. Kalau you guys nak buat vlog, you guys kena ada confident. You bayangkan, tadi I tunjuk you guys demo tu, I bawa kamera gedabak dekat public, dekat mall. Kadang-kadang security pun tegur. Hey, cannot record. And then orang pandang, you buat kat mama apa. So, confidence tu sangat-sangat penting. You guys tak boleh malu. So, that's why I cakap sekarang zaman dah banyak. Ada GoPro, ada compact camera DJI Osmo Pocket, I guna kan. So, untuk I, macam I dah guna macam-macam, I dah cuba macam-macam. I rasa, kecuali cinema camera lah. Macam mirrorless camera, and then DSLR dah pernah guna. Dulu I guna kamera Canon 70D. I guna that for 3 years. Sepanjang jenis YouTube I guna tu. Bayangkan gedabak tu I bawa pergi London vlog, apa orang tengok kan. So confident tu kena ada. Jangan pandang orang keliling you. And then be humble. Be humble yourself, be confident. You guys tak payah tiru orang lain. Tak payah tiru content cara I buat. Tak payah tiru Hazim Hamdan buat, Cupcake Aisyah buat, Farfiz buat, Iman Kamil buat. You guys buat content, you punya content. Orang nak tengok video sebab you adalah lain daripada orang lain. So kalau you sama macam I, you sama macam orang YouTuber lain, buat apa nak tengok? Kan sama.
That's why buat content sendiri, be confident, you boleh become a successful vlogger and YouTuber. Macam I buat vlog lifestyle, I campur-campur dulu lah, pernah buat prank budak ni. So kalau you guys nak pergi kat satu scope, macam contohnya makanan, buat review makanan, pergi apa, fokus kat benda tu. Kalau nak pergi kat lain-lain pun boleh. Macam I cakap vlog dan lifestyle sebab I tak nak start kat satu, I nak macam-macam, lagi best. My final tip now is share kat orang. Tu adalah elemen yang penting kalau you guys nak grow. Okay, takkan you guys nak buat vlog, dah ada kamera, contoh guna handphone saja, iPhone saja ataupun handphone Android, lepas tu dah edit kat laptop, lepas tu post dapat view 10 orang je, apa you guys rasa kan? Lepas tu macam buat 20 video kekal kat sana, tak rasa down apa. So share, jangan rasa malu nak masuk bidang ni. Okay, nak jadi vlogger ni, you guys tak boleh malu. Okay, you guys kena macam ni lah, be yourself, like I said, be yourself. Tapi kena share. Share tu maksudnya share lah kat, buat permulaan share kat WhatsApp, share to your friends, share to your family, cakap tolong support, tolong subscribe. Di sana dia akan grow, saudara mara. And then from there, baru you share kat social media, kat you punya IG, apa lagi ada, Twitter, kat Facebook, share. Nanti benda tu akan grow, nanti orang akan nampak. Kalau kat YouTube tak boleh share, so YouTube, you post your content, nanti orang akan tengok. That's why, jangan awal-awal ni, jangan fokus kat subscribers atau views. Awal-awal ni, you just focus on your content. InsyaAllah, you guys can grow. Apa ada struggle saya buat jadi content creator ni, ada times kita tak buat content, ada times kita comeback. So macam banyak lah case, contohnya saya sebut lagi macam Hazim Hamdan. Saya tengok dia kena hack and then dia dapat dia punya account balik. Kaki Aisyah, dia pun sama kena hack. So dia buat second account and then dia datang balik. Macam saya pula, I took a break, ada benda-benda belakang happen to me. So macam apa yang you guys nampak kat kamera tu tak semestinya indahnya kat belakang. You tengok Sugu Pavitra contohnya. Okay, you tengok Sugu Pavitra, content dia bapak lah, berjuta-juta views. Tapi dia guna kamera biasa je kan. Awal-awal tu dia guna kamera biasa je, tapi content dia, family bonding dia, orang nak tengok. So macam tu lah I punya point, iaitu dalam step banyak-banyak tu, content ataupun storyline, kamera, laptop, and then confidence, share tu orang. Dalam 5 komponen ni, nombor 1 tu paling penting, your content. I hope you guys dapat 5 point yang I cuba sampaikan tu. Kalau you guys rasa benda ni efektif, make sure to subscribe. Bawah tu ada link to my Facebook page. Sekarang pun I aktif kat Facebook, so tolong support I. Kalau you guys bantu I benda tu, I sangat-sangat appreciate guys. Kalau you guys ada soalan, you guys struggle ke apa, you guys nak tanya I, boleh komen kat bawah. In future I akan share lagi more tutorial about perkara-perkara yang I tahu yang boleh bantu korang. Alright, thank you so much for watching this video guys, and I see you guys next time.